soalan kuantitatif 4. Jadual menunjukkan jumlah penduduk, jumlah tenaga buruh, jumlah guna tenaga dan keluaran dalam negeri kasar KDNK dari tahun 2011 hingga tahun 2013 bagi sebuah negara. Cuba tengok putirannya. Okey, kita ada tiga tahun yang berturut-turut Lepas tu jumlah penduduk, okey, pelajar kena tengok ya, jumlah penduduk belakang sini dia pakai juta ya. Okey, kemudian kita ada jumlah tenaga buruh. Tengok maklumat yang digunakan kita pakai ribu. Diikuti dengan jumlah guna tenaga. Juga sama dia guna ribu. Okey, dan akhirnya kita ada KDNK di mana unit ukuran dia adalah RM juta. Okey, jadi ini adalah maklumat yang dibekalkanlah Okey, seterusnya kita cuba tengok soalan yang ditanya. Soalan A. Satu Roman. Hitung jumlah penganggur pada tahun 2011 hingga tahun 2013. Jumlah pengangguran. Jadi sekarang cuba tengok semula jadual ini. Okay, sila cari dulu apa dah rumus penganggur. Nanti misalnya ya. Ha, maklumat dia ada dekat sini punya tenaga buruh tolak guna tenaga. Ya, itulah rumusnya. Okey, sebab hari itu yang kita belajar, kita kata tenaga buruh sama dengan guna tenaga tanpa penganggur kan? Jadi sekarang kita nak cari penganggur sama dengan tenaga buruh tolak guna tenaga. Ha, itulah rumus dia. Jadi sekarang dengan adanya rumus ini, kita perlu buat pengiraan. Soalan dia, dia minta kita cari dari tahun 2011 hingga tahun 2013. Okey, andaikan sekarang yang saya nak tunjuk ini pengiraan bagi tahun 2011. Tengok ya, kita fokus untuk tahun 2011. Fokus yang ini saja. Tengok tenaga puruh, Tengok guna tenaga. Inilah maklumat dia. Jadi sekarang Miss akan masukkan okey, data ini ke dalam rumus kita buat pengiraan lah nanti Miss tanya. 424.2 424.2 itu saja ke? Uh, 424.2 Tengok semula jadual dia. Tak tahu you pakai tu. Eh. Ribu. Hmm, ah, ribu. Ribu apa? Ribu apa tu? Ribu orang. Ya, yeah, betul. Sebab pengangkut itu memang orang kan macam penjodoh bilangan lah. Okey, ah uh, memang kita kena tulis 424.2000 orang. Itu hanya pengiraan bagi tahun 2011 sahaja. Dan soalan itu dia minta kita hitung sehingga tahun 2013. Dengan reti kata lain, anda kena sediakan jawapan anda dalam bentuk jadual. Okey, ini tahun jika ada jumlah penganggur. Okey, dan anda sudah tahu bahawa jawapan dia ribu orang kan. Jadi baik anda tulis siap-siap buat kurungan. Ini adalah ribu orang. Okey, daripada tahun 2011 hingga tahun 2013. Okey. Tadi kita sudah dapat jawapan untuk tahun 2011, sekarang saya nak tanya berkaitan dengan jawapan bagi tahun 2012 dan juga 13. 2012 419000 orang. Okey. Sambung. 2013 434.10000 orang. Okey, good. Ah itulah jawapannya. Okey, jadi pastikan anda dapat tunjukkanlah jumlah penganggur bagi ketiga-tiga tahun ini. Okey, kita sambung soalan yang seterusnya, dua Roman. Sekarang dia nak anda hitung kadar. Ah, ingat apa maksud kadar itu? Okey, juga sama daripada tahun 2011 hingga tahun 2013. Cuba fikir apa gar rumus dia ya. Okey. Apa rumus bagi kadar pengangguran? Kadar pengangguran sama dengan jumlah pengangguran bahagi dengan tenaga buruh dengan 100 peratus nanti kita akan masukkan data yang berkaitan ke dalam rumus ini. Okey, inilah data dia. Katakan kita sekarang nak fokus untuk tahun 2011 dulu. Okey, jadi data dia untuk jumlah penganggur 424.2. Lepas tu bahagi tenaga buruh kan? Tengok tenaga buruh bagi tahun 2011. Ya, yang ini. Jadi kita akan masukkan data yang berkaitan. Okey. Berapakah jawapan yang anda dapat? 3.43%. Yes, good. Okey, jadi untuk tahun yang seterusnya pun sama, kita juga akan sediakan jadual. Okey, jadual yang disediakan lebih kurang sama dengan tadi, sini tahun. Tapi kat sini bukan lagi jumlah penganggur. Dia sudah jadi kadar pengangguran. Okey, jadi sekarang apa yang Miss nak tanya? Sila beritahu saya jawapan bagi kadar pengangguran bagi tahun 2012 dan 2013. Untuk 2012, 3.3. 3, .3. 3 poin apa? 3.1. Okey, 3.31. Kemudian tahun yang seterusnya? 3 .3 .3. Okey ya yeah. 3.33 ingat kena sebut peratus ya. Okey inilah jawapan yang betul untuk hitung kadar pengangguran. Okey kita sambung soalan yang seterusnya. Soalan B. Satu roman. Hitung pendapatan per kapita. Ah rumus ini anda pun pernah belajar punya. Okey. Jadi sekarang berdasarkan jadual ini Okey, cuba fikirkan apakah rumus bagi pendapatan per kapita. Nanti misalnya ya. Okey, apakah rumus bagi pendapatan per kapita? Pendapatan negara bahagian jumlah penduduk. Okey, tadi Afika sebut pasal pendapatan negara kan? Cuba tengok dekat sini, pendapatan negara anda sebenarnya adalah apa? Boleh spesifik tak rumus tu? Pendapatan untuk bahagian jumlah penduduk. Yes, anda sepatutnya guna KDNK. Kalau anda sebut pasal pendapatan negara saja, itu sebenarnya KNPKF Tetapi disebabkan dalam jadual kita tak ada. Okay? Jadi kita akan guna KDNK bahagi jumlah penduduk. Jadi pastikan rumus yang anda sediakan itu ah, tulis macam ni. Okay, ah, inilah rumus dia. Okey, tetapi sekarang anda cuba tengok semula soalan itu. Dia nak tahun apa? 2011 hingga tahun 2013. Okey, kita tunjuk satu tahun dulu. Dia punya pengiraan. Katakan sekarang, ni setengah tunjuk tahun 2011 ya. Kita akan masukkan data yang berkaitan. Okey, Okey, dan jangan lupa kalau anda rujuk semula dalam jadual itu, KDN dia sini juta kan? Penduduk pun sama, belakang dia pun adalah juta. Jadi ingat, juta bahagi juta nanti kita akan hapuskannya. Okey, berdasarkan pengiraan ini, berapa gaya jawapan yang anda dapat? Uh, dapat uh, 23,884.5. 68. Macam itu saja ke jawapan anda? Ah uh, juta. Juta bahagi juta sudah tak ada. Oh. RM. Yes, RM. Sebab ini adalah pendapatan. Ingat pendapatan per kapita belakang dia sudah tak ada juta ya, hanya guna RM sahaja. Okey, juga sama kita akan sediakan jadual untuk tahun yang seterusnya. Pastikan unit ukuran dia anda hanya tulis RM sahaja. Tak ada juta dah. Okey, ini tahun 2011, 12 dengan 13. Okey, jadi sekarang Miss tanya, apakah jawapan bagi pendapatan berkapita bagi tahun 2012 dengan 13? 2012 97 ok. Tahun yang seterusnya? 25,456,33. Ok, yes. Itulah jawapan dia bagi pendapatan per kapita. Ok, kita sambung soalan yang seterusnya. Soalan B2 Rahmat bagaimana keadaan taraf hidup penduduk di negara ini. Okey, macam mana kita nak ukur taraf hidup dengan berdasarkan tata apa ya? Pendapatan per kapita. Yes, pendapatan per kapita. Dengan ready kata lain, kalau kita nak ukur taraf hidup penduduk di negara tersebut, sekarang kita akan rujuk maklumat bagi pendapatan per kapita. Jadi sekarang cuba tengok pendapatan per kapita. Okey, berulaskan apa yang anda dapat daripada pendapatan per kapita dan kaitkan dengan taraf hidup. Silakan. peningkatan pendapatan per kapita menunjukkan keadaan taraf hidup penduduk negara ini semakin meningkat. Okey, pendapatan per kapita itu meningkat dari tahun apa ke apa? Tahun 2011 ke sehingga 2013. Yes, ok. Jadi dekat sini yang pertama jawapan namanya untuk B2 Roman ini. Ok, yang pertama anda kena spesifik yang ini dulu kait dengan pendapatan per kapita. Beritahu bahawa pendapatan per kapita telah meningkat dari tahun berapa ke berapa. Ok, jadi nanti anda pun ulaskan ayat itu. Pendapatan per kapita meningkat. Ok, spesifik dari tahun apa sehingga apa. Okay. Kemudian, barulah anda kaitkan. Maka, taraf hidup rakyat di negara berkaitan turut meningkat. Okay. Kenapa? Sebab tadi sudah beritahu, kalau kita nak ukur taraf hidup, kita mesti tengok pendapatan per kapita. Kalau pendapatan per kapita naik, bermaksud taraf hidup dia juga meningkat. Okey, ingatlah dia adalah hubungan dia adalah secara langsung tu. Okey, jadi itu adalah berkaitan dengan B2 Roman. Sekarang kita sambung dengan soalan C. C, satu Roman. Hitung kadar pertumbuhan penduduk bagi tahun 2012 dan 13 kadar pertumbuhan okey cuba fikirkan rumus nanti saya tanya okey apa rumus bagi kadar pertumbuhan penduduk jumlah penduduk semasa tolak hmm. jumlah penduduk sebelum bahagi hmm. uh, bagi jumlah penduduk sebelum darab 100% yes okey good okey itulah dia jadi apabila anda nampak berkaitan dengan kadar pertumbuhan itu, pastikan yang ini kan kadar pertumbuhan, kita akan pakai maklumat bagi tahun semasa tolak sebelum bahagi sebelum darab dengan 100%. Okey, dengan jadual kat sana memang anda boleh nampak jumlah penduduk kan. Katakan sekarang soalan, dia nak kita kira untuk tahun 2012. Kan, yang tengok yang ini. Tahun 2012 kan? So bermaksud Tahun semasa, ini jumlah penduduk ya Tahun semasa kita adalah yang ini Tolak tahun sebelum, tahun 2011 Maksudnya kita buat perbandingan antara dua ini Okay, tunjukkan pengiraan anda Okay, bagi sesiapa yang masih belum tunjuk pengiraan itu Ya sila tunjukkan sekarang Nanti Miss akan tanya jawapannya Okay Daripada pengiraan tersebut, berapa gaj jawapan yang anda dapat? 0.76%. 0.78% Yes, 0.78%. Itulah jawapan dia. Juga sama, dia minta kita hitung untuk tahun 2013 juga kan? Maka, kita akan sediakan jawapan kita dalam bentuk jadual. Okay, so ini tahun. Ini kadar pertumbuhan penduduk. Bagi tahun 2013 pula, apakah jawapan anda? 3.4%. Yes, ok, thank you. 3.4%. Ini nak tulis kosong, boleh tak ada masalah. Okey, itu jawapan bagi C, satu roman yang berkaitan dengan kadar pertumbuhan penduduk. Okey, sekarang kita sambung lagi. soalan yang seterusnya si dua romat. Apakah hubungan antara kadar pertumbuhan penduduk? Ah, yang ini yang kita cari tadi punya, yang ini dia nak tengok hubungan ini dengan kadar pengangguran. Kadar pengangguran tadi kita sudah cari dekat sini. Dengan reti kata lain, dia nak anda buat perbandingan. Berdasarkan maklumat yang kita sudah dapat tadi itu, bandingkan antara kadar pengangguran dengan kadar pertumbuhan penduduk tetapi cuba tengok, kadar pertumbuhan penduduk kita hanya ada 2 tahun sahaja, tahun 2012 dengan 2013. Bermaksud kadar pengangguran pun sama, anda hanya fokus tahun 2012 dengan tahun 2013. Lepas tu kita buat perbandingan. Okey, yang ini juga sama, 2 tahun ini saja. Sila beritahu saya kadar pertumbuhan penduduk dia macam mana. Meningkat juga. Yang ini memang dia meningkat juga. Jadi daripada sini anda dapati bahawa kadar pengangguran dia naik. Lepas itu kadar pertumbuhan penduduk juga meningkat kan? Okey, hubungan apa tu? Hubungan langsung. Eh. Yes, betul. Selain daripada langsung ada satu perkataan lagi. Apa yang kita boleh guna? Um, hubungan positif. Yes, good. Jadi dekat sini ada dua jawapannya. Anda boleh tulis sama ada hubungan langsung ataupun hubungan positif. Okey, sebab sekarang soalan dia tanya pasal kadar pertumbuhan penduduk dengan kadar pengangguran kan? Tengok semula soalan tu. Ya, yes, yang ini kadar pertumbuhan penduduk dengan kadar pengangguran. Dia minta apakah hubungannya? Kan? Jadi anda pun terus beritahu bahawa wujudnya ataupun pelakunya uh, berlakunya hubungan langsung ataupun positif antara kadar pertumbuhan penduduk dan kadar pengangguran. Full stop. Yang penting mesti ada sebut salah satu. Sama ada langsung ataupun positif. Kalau katakan anda nak huraikan dengan lebih lanjut, anda boleh huraikan berdasarkan maklumat yang ada pada jadual. Misalnya, kalau katakan kita nak buat huraian yang lagi spesifik, ya, anda boleh beritahu bahawa okay, bagi tahun Uh, daripada tahun 2012 hingga 2013, okay, kadar pertumbuhan penduduk meningkat daripada berapa ke berapa. Okay, lepas tu anda juga beritahu bahawa okay, kadar pengangguran dia juga meningkat daripada berapa ke berapa. Uh, itulah cara kita nak uraikan. Kalau anda nak uraikan dengan lebih spesifik. Okay, jadi uh, setakat ini tengok semula soalan dia. Tengok semula setiap satu ah, kita tengok A dulu. Berkaitan dengan jumlah pengangguran dengan kadar pengangguran dua rumus ini anda pernah belajar dalam bab satu punya. Sekarang macam ulang kaji saja. Okey, kemudian B. Pengiraan yang berkaitan dengan pendapatan per kapita yang ini anda pernah belajar dalam bab dua punya. Dan anda pun sudah tahu dia boleh kait dengan taraf hidup. Okey, juga sama macam ulang kaji semula je. Okey, lepas tu berkaitan dengan kadar pertumbuhan penduduk, sebenarnya rumus ini boleh angkat kita pun sudah tahu lah sebab selama ini kan anda belajar kadar pertumbuhan ekonomi. Kan anda pakai tata yang semasa tolak sebelum bagi sebelum kan. Jadi rumus ini pun anggap anda sudah tahu punya. Dengan reti kata lain, soalan yang kita bincang memang merupakan pengiraan atau lah rumus yang anda telah belajar punya. Okey, cuma yang ini advance sikitlah dia nak tengok hubungan dia. Okey, jadi selesailah perbincangan kita bagi soalan kuantitatif 4 ini, okey.